بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أمين اللهم أمين أما بعد الحمد لله Jemaah yang dirahmati Allah, Alhamdulillah Dengan limpah kurnia daripada Rabbul Alamin Kita ada peluang, ada satu fursah Ada satu peluang dan ruang dalam majlis ta'lim, Alhamdulillah Malam ni kita cuba Lihat sambungan hadis yang kita baca Daripada riwayat Bukhari itu Hadis Abu Hurairah Uh, yang menyebut tentang uh, Allah Ta'ala suka tengok orang bersin dan Allah tak sonok tengok kalau orang tu suka suka menguap tapi kedua-dua tabi'an itu dia akan datang pada kita sebagai ujian jadi apa yang kita dikehendakinya ialah bila datang menguap atau bersin kita disuruh beradab dengan sebaik-baik adab Uh, kalau boleh saya ingatkan diri saya dan kita semua Perkataan yang patut kita tulis dengan tinta emas Perkataan yang dikeluarkan oleh imam besar Imam Sa'id Mus bin Musayyab uh, Ingat lagi ya, uh, Kes apa Cik Din? Kes dia tengok orang semayang sunat lepas semayang subuh Kan dia tegur Dia kata lepas semayang subuh ni dah tak ada sunat dah Sampailah cerah lagi Tu kawan tu kata kepada dia Kawan tu kata Yalah boleh tak boleh tu bak kedua lah Sebabnya takkanlah kerana semayang Semayang ni Tuhan buahku dalam neraka So dia tu dah bercakap dengan perkataan yang agak Agak berat lah seolah olah walaupun betul lah Tak boleh Lepas semayang subuh Tidak ada sunat mutlak yang kata lepas subuh ni tak ada semain sunat mutlak sampai matahari naik yang kata tu Rasulullah yang buat larangan tu Rasulullah di kawan ni kata takkanlah kerana semain Allah buah aku dalam neraka kot jadi perkataan tu sangat uh, sinis dekat Imam Sa'id bin Musayyab maka dia keluarkan satu perkataan yang kita perlu tulis dengan tinta emas kekal perkataan ini apa kata Imam Sa'id bin Musayyab? Dia kata la. Dia kata da. Da tu apa dia? Da. Allah tak akan bubuhan dalam neraka ni kerana sembahyang. Mana ada orang sembahyang masuk neraka? Da. Walakin akan tetapi dia kata yu'adzibuka kalau Allah nak bagi azab pada kamu Allah akan azab kamu ala khilafi sunnati kerana kamu berselisih dengan sunnah kekasih dia ayam tu kamu akan masuk neraka kalau kata semayang kalau kata selawat tak masuk neraka eh mana ada orang kerana selawat masuk neraka Allah yang suruh selawat tetapi kita akan terdedah kepada ancaman kalau sembahyang dan selawat itu khilafus sunnah dia tak sama dengan dengan sunnah Ha, jadi perkataan ini juga walaupun kes itu agak agak kes berkaitan dengan masalah semayang tapi kita cuba ambil ha kisahnya berlaku kepada Imam Sa'id bin Musayyab ini dalam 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 uh, yang lain dalam bab bersin dalam bab menguap bab yang kita belajar kalau kita beradab dengan adab menguap yang tidak daripada Nabi kalau orang kata pada kerana menguap tu, saya pergi baca Auzubillah masuk neraka kot. Dia kata tak, baca Auzubillah masuk neraka, mustahil. Tapi kalau yukhilafu sunnah, itu ada ancaman. Beresin, baca apa lah, buat macam mana lah, masuk neraka. Ada. Manusia tak masuk neraka kerana kebaikan. Manusia masuk neraka kerana khilafu as-sunnah. Katakan itu kita kena ingat dia kata la ada kau tak masuk neraka kerana sembahyang. Walakin yu'azibuka Tapi Allah akan azab kamu ala khilafi sunnah kerana kamu khilaf dengan sunnah Muhammad bin Abdullah salawatullah wa salamuhu alaihi. Baik. Uh, kita cuba tengok bahagian kedua daripada hadis yang kita baca itu Hadis Abu Hurairah iaitu Nabi menyebut tentang innallaha yuhibbul utas Allah Taala suka kepada beresih Allah suka beresih bukan Allah tu beresih Allah suka tengok orang <tuh. <tuh. orang berhasil. Allah suka tengok orang beresih Ah tengok ini perkataannya sangat penting muatan dia Ambil balik ayat 165 surah Al-Baqarah walladzina amanu ashaddu hubban lillahi dan orang yang beriman itu sangat ingin menampakkan kecintaan dia kepada kepada Allah. Baik. Allah suka tengok kelakuan bersih. Allah suka tengok kelakuan bersih. Dan orang yang beriman sangat-sangat ingin menampakkan cinta dia kepada kepada Allah. Bila Allah mencintai bersin, maka menjadi tradisi hidup orang beriman, dia mencintai apa yang dicintai oleh Allah. Dia mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah. Ini nama dia wahlaq. Menunjuk apa kita punya apa? Royalitas. Ketaatan kita. Betul, Encik? Kita tunjuk kesetiaan kita kepada Loyalty Lawyer Loyal. Law Loyal. L-O L -O. Loyalty Kita punya kecintaan Kasih kita ha. Jadi itu adalah Bab yang tinggi Dalam pelajaran akidah Nama dia Al-Wala Al-Wala'u Kita tunjuk Cinta kita Dengan apa? Dengan mencintai Apa yang dicintai oleh Allah Mencintai Apa yang dicintai oleh Rasulullah. Kenapa demikian? Kerana 165 Baqarah kata tadi, orang beriman sangat ingin menunjukkan loyal loyalty. Loyalty. Oh yang yang apa? Yang yang Petronas tu apa? Itu apa? Itu royalty awak oh, maksud saya. Nampak macam sama. Bang, <laughs> Kita orang kampung kan. <laughs> orang beriman wallazina amanu dan orang-orang yang beriman itu asyaddu sangat-sangat hubban lillah nak tunjuk kecintaan dia kepada Allah. Dan sifat orang beriman itu apa dia? Bara. Bara. apa dia? Melepaskan diri daripada apa yang Allah lepaskan diri, dan rasul lepaskan diri. Kita tak mahu terlibat dengan benda tu sebab Allah dan rasul tak benarkan. Jadi ini adalah kemuncak iman. Maka bila sebut bab bersin ni, eh, maka kerana Allah suka kepada orang yang bersin, maka kita mendidik diri kita supaya mencintai orang yang bersin. Orang bersin macam mana kita cintai? Orang bersin yang disifatkan oleh Nabi dalam hadis. Bukan semua orang bersin. Bukan semua orang bersin. Iaitu orang bersin yang terikat dengan dia punya dia punya adab yang terikat dia punya dia punya adab baik perkara yang itu perkara pertama perkara kedua uh, saya ingin katakan bahawa ulama kita sepakat ulama kita sepakat pada menyatakan bahawa bersin itu satu nikmat dia adalah satu nikmat yang Allah bagi pada siapa yang Allah kehendaki. Macam nikmat-nikmat yang lain Bersin adalah nikmat Allah bagi nikmat uh, tahu mana kata dia nikmat Satu tahu kata dia nikmat Kerana Allah mencintai benda tu Mana boleh Allah mencintai benda bukan nikmat Allah cinta benda maksiat Mana mungkin Allah cinta benda yang Iblis suka Mana mungkin Maksiat mana mungkin Jadi kerana bersin itu Nabi letak awal-awal Inna allaha yuhibbul utas Allah mencintai bersin Jadi untuk Orang yang bersin itu Memasukkan diri dia di dalam cinta Maka dia kena beradab Dengan adabnya Allah tentukan Barulah dia mendapat Cinta daripada Daripada Allah Tak kalau dia tidak beradab Dengan adabnya semua Maka bersin itu menjadi satu benda yang Sia-sia kat dia Sedangkan bersin itu mempunyai manfaat yang cukup besar. Ada satu ayat dalam surah Nahli 106. 106 dalam surah Nahli. Yang ni kita beri perhatian lah. Allah bercerita tentang hati manusia ni satu antara dua tu mak. Kita mohon pada Allah hati kita ke arah yang baik. Satu Allah sifatkan orang beriman ni dalam 106 Nahli tadi. Allah katakan ayat tu panjang saya ambil tam point dia. Allah kata wa qalbuhu mutma'innum bil iman. Ada orang Allah kata hati dia tenang dan tenteram dengan iman. Walaupun dia dalam masalah tapi ke arah iman itu dia tenang dan dia tenteram. Ada orang lagu tu. Walaupun dia itu dipaksa buat benda-benda kufur, dipaksa. Tapi hati dia tetaplah tenang dengan dengan iman. Selesa dengan iman. Satu. Yang kedua, Allah kata, Walakin man syaraha bil kufri sadran fa'alayhim ghadiballah fa'alayhim ghadibun minallah walahum azabun azim. Allah kata, ada lagi satu kumpulan orang. Mereka ini pelik. Pelik apa? Man syaraha bil kufri sadran. Hati dia cuma lapang dengan kufur saja. Lain daripada kufur dia tak boleh terima. Dia cuma lapang dengan kufur, maksiat, kufur, syirik, mungkar dia lapang dada. Dia boleh tengok benda tu, dia boleh kempen benda tu, dia boleh buat benda tu, dia dapat hati yang tenang dan tenteram. Allah kata ada orang macam ni. Lepas tu Allah kata, orang yang kalau dia dapat hati macam ni, dia lebih cenderung lapang diri dia kepada kufur. Allah kata dia ni fa alaihim ghadabun min Allah. Ke atas dia murka daripada Allah. Walahum azabun azim dan untuk orang yang macam ni azab yang sangat pedih. Kita kena masuk belah yang awal tadi. Wa qalbuhu mutma'innum bil iman. Jadi apabila kita mencintai apa yang Allah cintai bermakna inabah kecenderungan hati kita pada iman. Termasuklah dalam bab yang kita kata paling ranting, bersin. Kenapa kita nak tahu adab bersin? Kerana dalam bersin itu ada hub, ada cinta Allah. Kalau kita kata, ah, tak peduli, alah bersin lah, apa benda ni kecil lah. Aku tak mau peduli lah bermakna hati kita itu dia nak mirip cenderung kepada yang tidak iman sebab kita macam tak endah walaupun dikatakan dalam benda sekecik ini ada kecintaan Allah bila Allah cinta dengan satu benda di situ ada rahmat di situ nikmat maka mana mungkin orang beriman tidak mencintai benda benda yang dicintai oleh Allah baik Sebelum kita sambung hadis bersin ni, saya nak menyebut sedikit perkataan Imam Ibn Hajar Asqalani dalam Fathul Bari. Dia sebut, dia kata bagi bersin ni orang yang bersin, orang yang bersin dipanggil utas, dipanggil atis. Bersin dipanggil utas. Bersin utas. Orang yang bersin Atis kita yang dengar orang yang bersin ini kita disuruh tashmid. disuruh mendoakan dia Imam Ibn Hajar Asqalani kata dia kata banyak pelajaran yang kita boleh dapat faedah daripada bersin dan mendoakan orang yang bersin ni dia kata banyak tapi dalam banyak-banyak tu dia nak sebut lima perkara yang dia kata yang mirip kepada iman ya subhanallah kita ni bila kita tengok sesuatu benda, kita tengok dengan bau, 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 wow, hamzah, bau. Melayu kata apa? Arah, daripada arah. Kita lihat daripada bau Quran dan sunnah ni lain. Daripada arah Quran dan sunnah. Beresin benda biasa. Tapi kita tak tahu, kita tak diberitahu kata dalam beresin itu ada cinta Allah. Kita diingat cinta Allah ni ada ada benda-benda yang kita tahu lah. Dia beresin yang berlaku hari-hari macam ni. Hacim, hacim, hacim. Dia berlaku hari-hari. Sebab musim Covid kita berasa orang lari. Kucing pun lari. Kucing pun, Kucin pun pakai mas. Dalam beresin ada nikmat. Dalam beresin ada nikmat. Nanti kita akan baca hadis. Bila orang tu beresin, disuruhkan kita lari meninggalkan dia. Dan perlukah orang berhasil meninggalkan orang di depan dia kerana dia berhasil? Akhlak tu... Masuk ke tak masuk? Kita tengok. Jadi, kerana dalam ni ada beberapa benda dicintai oleh Allah, kita kena pandang dia berat. Dan kita kena ada hati nak beramal dengan adab itu. Saya nak ambil, sebelum baca hadis ni... Perkataan Imam Ibn Hajar Asqalani dalam Fatul Bari. Dia kata di dalam bila orang tu bersin dia disuruh kata alhamdulillah nanti kita akan tengok lain daripada alhamdulillah ada lagi perkataan lain nabi ajak kita boleh sebut dan orang yang mendengar orang bersin kata alhamdulillah dia disuruh mendoakan orang yang bersin dan orang yang bersin bila dengar kata dia didoakan orang dia disuruh mendoakan orang tu balik. Punca dia satu je, ya? punca dia berasin. Punca dia berasin, sampai hang doa kat aku, aku balas balik doa hang. Aku bagi balik doa hang. Imam Ibn Qayyim, uh, Imam Ibnu Hajar kata apa? Dia kata cuba kita lihat ada satu dua perkara uh, berkaitan dengan kecenderungan iman berkenaan dengan berasin. Satu dia kata apa? Dia kata satu Imam Ibn Hajar kata... Dalam beresin ni dia kata... Tuhan menampakkan kasih sayang... Dan kelembutan... Muslim terhadap Muslim. Kita tahu ada satu orang tu beresin... Kemudian kita buat tak tahu. Itu adalah satu kesalahan. Satu kesalahan. Yang kita tak sepatutnya buat tak tahu. Kita tak sepatutnya buat tak tahu. Mesti kita ambil tahu. Kerana bersin itu termasuk salah satu daripada nikmat yang sangat-sangat besar. Sehingga kan orang miskin bersin kaya jawab. Kaya miskin miskin jawab. Ulama bersin orang awam jawab. Rakyat bersin pemimpin jawab. Hatta orang yang bengih kita tengok perungut, muka perungut. Perungut betul. panah barang. Tapi bila mai bak bersih, dia kena jawab. Dia kena tinggalkan barang dia. Dia jenis tak boleh tegur, masjid Din. Tiba-tiba orang bersin depan dia, Hacim. Dan dia dengar clear kawan tu kata, Alhamdulillah. Dan dia duduk diam, tak mau kata apa-apa. Dia salah. Dia telah pun merosakkan ada Dan dia dengan sengaja mengeluarkan diri dia daripada dicintai oleh Allah. Bermakna ayat 106 An-Nahli tadi, hati bahagian kedua itu dia nak pergi sujud. Apa dia? Hati dia hanya lapang dengan kufur. Dan ini ada azab. Ada murka daripada Allah. Cik Ramlan boleh bayar muka pun tiba-tiba dengar orang bersin ataupun dia bersin alhamdulillah hilang hilang takabur dia hilang sombong-sombong dia hilang maka bersin sebesar itu sebesar tu je bersin dia telah menampakkan kasih sayang di antara orang Islam dan ingat balik hadis Nabi tak beriman satu orang kalau dia tidak boleh sayang saudara dia seperti mana dia sayang diri dia Imam Ibn Hajar kata ini muatan yang pertama faedah yang pertama dalam bersin dan menjawab bersin satu yang kedua dia kata apa dia kata bersin ini dia mencipta suatu adab seelok-elok adab seelok-elok perangai di kalangan orang Islam. Dia cabut sombong tu buang daripada hati orang. Dengan apa? Orang bersin tu kata, Alhamdulillah, kawan yang dengar disuruh. Wahai yang bersin, hang, kalau hang kata Alhamdulillah, betul lah Hang dengan tu. apa kena mengenai dengan aku? Tak. Orang Islam, bila dapat nikmat, diajak kepada kita apa dia? Ahan nak tahu. Bila kita tahu dia dapat nikmat, hanna tahu kita disuruh pergi kepada dia ucap tahniah. Dan nikmat dalam agama ni kongsi. Makan kongsi, zakat kita bagi ke orang, sedekah jariah. Sampai kerana bersin tu nikmat, kena kongsi nikmat tu. Dia kata alhamdulillah, kita doakan dia, dia bagi balik doa pada kita. Kita kongsi rahmat Tuhan benak-benak kata Imam apa Imam uh, Imam uh, Ibnu Hajar Asqalani dia kata ini benak-benak mencipta suatu sebaik-baik akhlak di kalangan orang Islam yang tak ada pada orang bukan Islam. Dua, tiga. Bersih ni dia kata baca alhamdulillah lepas tu orang tu doa kita balas balik. Dia kata membiasakan orang Islam hidup dengan tawadhu. Orang Islam ni kalau dia suka doa orang, dia akan hidup dengan tawadak. Dan ulama-ulama kita, ulama-ulama hadis kita sangat memberi perhatian kepada hal seperti bersih ni. Sangat memberi perhatian. Ada seorang imam, imam Abu Daud. Imam Abu Daud yang menulis sunan Abi Daud. Hadis, riwayat, Abi Daud. Ada satu peristiwa berlaku pada dia. Dia naik kapal. Dia naik kapal, kapal tu nak berjalan sebelah pantai. Dia duduk atas kapal. Dia dengar ada orang di darat di pantai ni bersin. Hacim. Dan dia dengar clear kawan tu kata, Alhamdulillah. Murid-murid dengan dia ni tengok, Imam Abi Daud, dia tinggalkan tempat dia dalam bahagian kapal tu, dia, dia jalan berjalan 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 sampai ke ujung kapal dia nak tengok muka kawan yang bersin tu. Dan dia dapat tengok muka kawan tu. Dia kata kepada kepada kawan tu, yarhamukallah. Dan kawan tu doa ke dia? Kawan tu doa ke dia? Barulah dia pergi duduk tempat dia balik. Bila kawan-kawan dia tanya lah, murid-murid dia tanya. Awak betara tu, bukanlah orang darat Mereka tak dengar kawan tu beresin. Tak, dia kata. Dia kata Allah telah memberi kepada kita senikmat-nikmat adab. Iaitu orang yang beresin, dia dapat nikmat, dia kena ucap Alhamdulillah syukur pada Allah. Kita bila lihat orang dapat nikmat bersyukur pada Allah, kita disuruh doa rahmat pada dia. Dan dia pula melihat orang mendoakan rahmat pada dia, dia disuruh berdoa pula orang dalam nikmat tu disuruh berdoa pula pada kita kata imam abi daud dia kata itulah satu doa yang makbul maka jangan lepaskan doa yang makbul kerana kawan tu dalam nikmat berdoa makbul dekat kita subhanallah ikhwan kerana dalam bersin itu kita akan kata yarhamukallah dia akan kata pada kita yahdikumullah wa yuslihu balakum yahdikumullah Allah beri pada kamu petunjuk hidayat wa yuslihu balakum Allah memelokkan seluruh urusan kehidupan kau kerana kau doakan pada aku dengan yarhamukallah aku doakan dengan hidayah dan kebaikan hidup ini adalah sesuatu yang yang makbul nanti kita akan tengok dalam hadis kalau kita kita kita, kita duduk dengan masyarakat Arab kita akan lihat karenah orang Arab ni dia dalam, uh, kita dia dengar kita kata dekat dia ya rahamukallah ke ataupun ya rahamukallah ke. Dia tak lepas mulut dia daripada kata kepada kita ya ghafirullahulana walakum. Dia dengar kita kata dekat dia ya rahamukallah, ya rahamukallah. Dia akan kata ya ghafirullahulana walakum. Semoga Allah ampun dosa hang dan Allah ampun dosa aku dan hadis akan datang dalam berbagai-bagai keadaan nanti kita akan tengok bab tu yang keempat imam ibnu imam apa ibnu hajar askalani kata apa ikhwan dia kata kerana bersin itu satu nikmat maka tahu tak kita terlintas dak di hati kita betapa banyak dosa-dosa kita dosa-dosa bani adam ni tiba-tiba Allah bagi depa bersin dengan bersin itu Allah bagi tahu kata Allah sayang kepada mereka Allah suka tengok dan mereka memuji Allah Ta'ala dan orang lain pula mendoakan mereka dan mereka mendoakan orang lain kalau berlaku urusan itu Ibnu Hajar kata berapa banyak dosa kita gugur sebenarnya satu nikmat saja menyebabkan kita dapat nikmat-nikmat yang lain dia kata itu di antara benda yang dia nak sebut dia kata betapa hubungan bersin itu dengan keimanan Ikhwan kalau kita pandang bersin atas nama bersin dia bersinlah tak ada apa-apa tapi tapi kalau kita lihat bersin itu al-utas fi daw fi dawil kitab wa sunnah kalau kita lihat bersin itu pada kaca mata sunnah kita akan lihat bersin itu sesuatu yang besar nilai dia besar nilai dia baik Setelah kita tahu benda itu, mari kita tengok yang kedua. Hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Hadis Abu Hurairah. Hadis ini ada dalam Musnad Imam Ahmad. Hadis ini ada di dalam At-Tirmizi dengan nilai hadisnya yang sahih. Abu Hurairah sebut. Abu Hurairah kata, Anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha atasa ghatta wajhahu bi yadihi aw bi sawbihi wa ghadha biha sawtahu kata Abu Hurairah dia kata takat ni aku tahulah aku nak cerita dia kata nabi kita Muhammad sallallahu alaihi kana idha atasa bila nabi beresin ghadha wajahu bi yadihi aw bi nabi akan tutup wajah dia dengan tangan dia ataupun dengan kain yang dia pakai di badan dia akan tutup muka dia wa biha sautahu dan nabi akan rendahkan serendah-rendahnya suara dia supaya tak ganggu orang sebelah kanan tak ganggu orang dia akan tutup dia akan ambil tangan dia bawa pita muka dia tutup ataupun kain pakaian dia ke, jubah dia ke, selendang dia pegang, dia akan tutup. Maka Abu Hurairah kata, itu yang aku tengok. Selalu Nabi buat lagu tu. Maka dalam hadis ni, dalam hadis sahih ni, pertama ada apa ikhwan? Ada adab bersin. Iaitu apa dia? Rendahkan suara dan tutup. Ha, tutup hidung, tutup muka Kalau menguap tutup apa? Tutup mulut Menguap Nabi suruh tutup cakap mulut eh? Tapi kalau bersin Nabi suruh tutup Muka Kita pegang kain Tutup Rendahkan suara kita Nak kaya Tutup muka dah elok dah gada suara tak ada. rendahkan rendahkan suara itu satu daripada akhlak yang kita jumpa dalam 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 hadis ni ikhwan yang kedua yang, yang ketiga kita jumpa riwayat Nabi meminta kepada orang yang bersin supaya dia kata Alhamdulillah Alhamdulillah Dia orang yang bersin Pertama dia rendahkan suara dia dan dia tutup muka dia Itu Nabi suruh dia baca Alhamdulillah Itu hadis yang kita baca awal itulah Hadis yang kita baca awal itu Nabi kata Inna Allah yuhibbul atas wa yakrahu tasa'ub Fa idza atasa fa hamidallah fa haqqun ala kulli muslim sami'ahu ay yushammitahu. sesungguhnya Allah Taala itu suka pada bersin dan Allah tak suka kepada menguap. Boleh saya tanya satu soalan? Open lah. Kenapa Allah tak suka menguap ni? Sebab dia daripada syaitan. Bila dikatakan orang menguap terlibat dengan syaitan? Bila? Satu tak tutup mulut. Kedua? Bunyi. Ah, ah, betul? Kalau dua itu berlaku, apa syaitan mampu buat kat dia? Syaitan gelak kat dia. Ketawa je. Lagi? Syaitan masuk dalam mulut dia. Subhanallah. Maka tak mungkin satu benda yang syaitan suka, Allah akan suka tak mungkin. Maka kerana itu, tak suka. Dan menguap ni, syaitan menampakkan kemalasan kita, tak larat ni kita tu. Tapi berlainan dengan dengan bersin, dia nikmat. Kita bila dapat nikmat ni, kita segar. Semalam saya dengar Pakcik Abang kata bila kita bersin, jantung kita berhenti. Pakcik Abang. Lepas tu apa, badan-badan kita punya apa, Papa cik kita semalam basuh orang putih tu Dia buat keluar. Bila kita bersin tu dia buang apa? Kuman-kuman kita dia buang Saya baru tahu. Ha, saya tak tahu kalau jantung berhenti. Kalau saya tahu jantung berhenti, kita padam. Berapa saat saja. Nah? Ha, kita jantung berhenti. Tak apalah walaupun Nabi tak habak benda tu, Tapi dia nikmat. Maka Nabi kata bila faiza atasa satu orang tu beresin fahamidallah. Nabi nak orang yang beresin itu puji Allah. Alhamdulillah. Hadis beresin dengan hadis menguap berbeza. Hadis beresin ada bacaan dia. Hadis menguap tak ada bacaan dia. Kena Nabi tak sebut orang menguap dia kena baca apa tak ada. Yang Nabi nak daripada orang menguap ni apa dia? Tutup. Tutup. Jangan sampai. <tuh>. Hmm. Hey. Ha, maka setan masuk dalam mulut, setan seronok, maka automatik dia tergelincir daripada jalan sunnah kekasih Allah. Habislah dia. Habislah dia. Maka Nabi kata, Fahakun ala kulli muslim menjadi hak kewajipan kepada orang Islam yang lain bila dengar kawan dia bersin kata Alhamdulillah, Ayyusham mitahu Dia mendoakan kawan tu Maka kaitan doa diikat dengan perkataan orang bersin sebut kata tak sebut Alhamdulillah Kalau dia sebut, kita doa Dia tak sebut, kita sengak Dan uh, disunatkan kepada kita, disunat saja Bila kita dengar dia bersin, dia tak sebut Alhamdulillah Ingatkan dia Kata sahabat dapat nikmat, sebutlah Alhamdulillah Aku punya pasal ya? ha, dia punya pasal ya? Tak kata apa? hidung-hidung dia, mulut-mulut dia. Dan ada riwayat lain, riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud, uh, Imam Bukhari letak dalam Adabul Mufrad. Tadi Alhamdulillah, orang berkata, Hacim, dia kata Alhamdulillah, dengan dia tutup mulut dia dengan tangan, tangan dia tutup muka dia, ataupun dia tutup dengan kain. Lepas tu dia kata Alhamdulillah. I, itu dalam riwayat Abu Hurairah. Dalam riwayat uh, Abdullah bin Mas'ud, Nabi kata idza atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin. Dalam riwayat ni dalam Adabul Mufrad yang saya lagi nak baca lepas Isyak tu, Nabi kita katalah alhamdulillahi rabbil alamin. Wa yuqalu lahu. Nabi kata kamu dengar dia kata alhamdulillahi rabbil alamin, kamu kata dekat dia yarhamukallah Allah merahmati kau dan nabi kata orang yang beresin bila dengar orang kata lagu tu kat dia waliqul dia kata balik pada kawan yang kata dekat dia yarhamukallah yaghfirullahu lakum semoga engkau yang tak beresin tapi kau doa pada aku engkau juga diampun oleh Allah maka riwayat ni menyatakan kita boleh sebut alhamdulillah dan boleh sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin Dan ada lagi satu riwayat daripada uh, Sedina Ali bin Abi Talib Ini uh, dalam riwayat uh, Imam Ahmad Dan selain uh, Imam Ahmad, hadis ini adalah hadis yang Hasan Menyebut tentang Nabi kata idza atasa ahadukum فَلْيَقُولُ Alhamdulillahi ala kulli hal bila satu orang tu bersin dia katalah alhamdulillahi ala kulli hal tadi hadis Abu Hurairah alhamdulillah saja hadis Abdullah bin Mas'ud alhamdulillahi rabbil alamin hadis Ali bin Abi Talib yang hasan ni alhamdulillahi ala kulli kulli hal dan ada riwayat yang keempat, riwayat keempat, sahabat Nabi yang bernama Rifa'ah, Rifa'ah dia semayang dengan Nabi dalam satu semayang maghrib. Dia semayang dengan Nabi dalam satu semayang maghrib. Ini disebut dalam riwayat Abi Daud Al-Tirmizi juga menyebut ni dia semayang belakang Nabi. dia, dia semayang, dia semayang belakang Nabi. Dia berkesin Dia terberkesin Dalam semayang dia berkesin Maka dia kata dalam semayang tu Dia kata Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban Mubarakan fihi Mubarakan alaihi Kama yuhibbu rabbuna wa yarda Dia baca yang tu Panjang sikit dia baca Alhamdulillahi hamdan kathiran Tayyiban mubarakan fihi Mubarakan alaihi Kama yuhibbu rabbuna wa yarta. Dia baca So habis semayang Nabi tanya Nabi kata manil mutakallim Nabi kata siapa yang ucap tadi tu Dia kata ana ya Rasulullah Dia kata saya Nabi kata Laqad ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan Nabi kata aku nampak dalam semayang hampir Nabi kata 30 malaikat pakat duk berebut nak tulis apa yang kau ucap tadi maka ucapan itu dibenarkan kita kata bila bersin Alhamdulillahi hamdan kasiran <Sessizia> tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda itu yang keempat uh, kemudian kita ada lagi satu riwayat riwayat yang lain sikit tapi riwayat ni ulama kata dhaif uh, ada uh, Salim ibnu Ubaid dia cerita uh, ada orang semায়a ada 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 orang duduk dalam kaum ni ka annahu kana ma'al qaum pi uh, pisapar dalam musafir kami duk musafir dia kata ada orang bersin bila ada orang bersin kawan tu bersin kawan yang dengar dia bersin ni eh, eh, dia Hachim, dia bersin hacim dia bersin dia pergi kata assalamualaikum dia bersin dia bagi salam lepas tu ada pula kawan pergi jawab Waalaikumsalam <laughs> kawan dia jawab Lepas tu dia kata, Ubay, Ubay ni kata, aku katalah alaika wa ala ummika. Dia kata apalah ni? Tak ada kerja lain yang nak buat. Dia kata aku tak akan jawab salam, aku tak akan jawab perkataan bersin daripada orang, melainkan aku akan jawab seperti mana Nabi jawab. Dia kata dulu dia kata ada satu orang bersin dekat Nabi. Atasarajul indan Nabi ada orang bersin depan Nabi macam ni lah jadi sebiji dia pergi kata Assalamualaikum dia kata Assalamualaikum maka Nabi jawab kat dia Nabi kata Alaika wa ala ummika Nabi jawab lah dekat dia Nabi kata Nabi jawab Alaika Nabi kata ke kat atas engkau dan ke atas ibu engkau Nabi kata lain kali bila kita bersin bukan bagi salam lain kali kalau kita bersin kita kata alhamdulillahi rabbil alamin barulah orang akan doakan kepada kita yarhamukallah dengan yarhamukallah jadi takat ni ikhwan sekurang-kurangnya kita jumpa empat riwayat yang sahih apakah perkataan orang bersin dia kata dia nak kata apa dia boleh kata kita bersin hajim بوليكتا الحمد لله بوليكتا الحمد لله رب العالمين بوليكتا الحمد لله على كل حال بوليكتا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Kita tak biasa dengar lah kan. Ha, tak apa, tak biasa dengar bukan makna tak leh. Tak boleh ni yang yang tak ada dalam riwayat. Ha, yang tu tak leh. Baik, takat ni apa kita belajar? Satu, Allah mencintai orang yang bersih. Kemudian apakah respon kita? Betul? Yang kedua, kita melihat empat kelebihan bersin yang disebut oleh Imam Ibn Hajar Asqalani ada kaitan dengan iman. Betul? Yang ketiga, kita belajar orang yang bersin itu apa dia nak dia nak sebut. Ha, lepas ni kita akan belajar orang yang dengar orang bersin, dia nak kata apa pula. Ha, lepas ni lah. Esok-esok. esok. esok. Ha, esok. Asal lagi kita semayang maghrib Kita bersama dengan doktor kita Alhamdulillah ya, Allahu Allah. Akbar Saya semayang Isya <laughs> Saya gelabah Saya gelabah <laughs> Kita semayang Isya Kita bersama dengan kuliah kita Adabul Mufrad InsyaAllah Wallahu ta'ala A'lam Subhanakallahumma Wabihamdika bihamdika.